buka lampu tak atas stage? Sebab kita orang boleh tak Lailas Lounge nak bergambar dengan korang semua? Boleh? Ha, mesti boleh punya. Boleh eh? Steady. Tunjukkan orang info sporting. Boleh? Ambil gambar buka masjid. Jangan tolak-tolak. Jangan tolak-tolak. Okay, okay. Ready, ready, ready. Angkat tangan semua, angkat tangan. Okay. Satu, dua. Jangan. Sabar. Okay, fotografer semua. Yeah. Anas. Anas.